Kerana pada tahun-tahun 80-an, awal 80-an orang Melayu bukanlah orang yang mampu Kalau sebiji dari yang kahwin itu kita timbang tuan-tuan Ada tentu-tentu cecah 3 kilo Berarti sebiji dari 3 kilo Dengan harga RM10 tuan-tuan Akan menyebabkan tuan-tuan akan dianggap Yahudi Seperti mana kita jual barang-barang Levi's yang tuan-tuan tak tahu ekor kepala Kita jual RM1,000 tuan-tuan kata harga Tel Aviv Dulu zaman saya pun tuan-tuan meniaga dari ni Cuma orang dulu je mulut tak jahat Tak berani lah dia kata harga Harga Tel Aviv Dia kata kau nak kerat leher ha, Isarah kerat leher dia ada banyak ragam yang saya tadi cuba mengingatkan kembali. Ah, uh, tuan-tuan pernah pernah nampak orang eh bila dia dia datang ke pasar malam, dia tengok kita berniaga, dia akan ah uh, tangam macam tu. Kau jual buah apa ni? Padahal dia nampaklah tuan-tuan yang kita jual manggis, yang kita jual buah limau, uh, kita jual buah apa, apa pun dia datang, dia tanya. Kau jual buah apa ni? Buah mana manis tak? Uh, dia, ini posisi yang kita panggil sebagai gari tangan. Uh, kita kita akan kata amboi dalam hati lah. amboi pak cik nak beli barang uh, gari tangan. Uh, gari tangan ni boleh cerita lagi tuan-tuan kalau dia datang tengok barang kita berniaga kan. Ikan kau jual berapa ni? Kau timbang kilo ke, kau bagi uh, harga besen. Harga besen ni maksudnya ikan lunggu. Ha nah, dia begini. Kita panggil aksi ini kita panggil gari tangan. Uh, dan dia adalah sebahagian daripada aksi tanda kosongongan. Bagi bahasa yang dipelajari oleh orang menjajah kita menganggap orang yang datang dan berurusan dengan kita Kalau gari tangan ni Kita panggil kalau boleh elakkan berurusan Kerana dia menunjukkan personaliti seorang yang rumit Seorang yang sombong Seorang yang akan menimbulkan kesukaran dalam urusan perniagaan Kemudian datang lagi satu orang tuan-tuan uh, Dia jenis macam ni uh, Dia panggil cekak pinggang uh, Dia tegak ni sekarang dia panggil Atomen turun ke bumi uh, Dulu dia panggil cekak pinggang sekarang saya dengar generasi 2000-an menyebut posisi Atroman turun ke bumi. Zaman saya cakap pinggang, dia berdiri macam ni. Dia dah tengok buah kita ni Lebih sedih tuan-tuan Kalau kita jual buah yang dia kata Kau jual buah ni manis tak? Kau jual buah ni elok ke tidak? Oh, zaman saya tu dipanggil oh, Ni pendekat cakap pinggang turun datang tanya Kalau sekarang ni dia tanya Atroman turun ke bumi uh, Atroman turun ke bumi Saya baru dengar je Generasi-generasi meniaga baru kata bang itu dah kita tak panggil cakap pinggang dah bang. Zaman, sekarang, zaman saya dulu, maksudnya zaman mereka meniaga tahun 2000-an dipanggil aksi Atroman turun ke bumi. Ada lagi satu patient orang datang beli barang tuan-tuan begini. Ah ha, cakap pinggang dia tak cakap apa pun dia menanti kita bercakap. Ha, kita last kali dia datang tempat kita berniaga ni tapi kerana kita orang berniaga tuan-tuan. Kita bagi salam dengan dia. Assalamualaikum. Hmm dia punya jawab tuan-tuan. Orang cakap orang peluk tubuh ni. Ha, dia ada tadi saya bagi tahu ini dia panggil datang dengan tangan bergari, ha, aksi tangan bergari. Ini saya bagi tahu aksi ha, cakap pinggang ataupun atormen turun ke bumi dia ada lagi satu aksi dia kalau peluk tubuh orang malas ni dikaitkan dengan duduk bertenggong ha, dia peluk tubuh orang belagak ha, dia peluk tubuh dia kangkang -kang kaki sikit ha, badan dia sengit sikit dia akan tanya dengan kita kau, dia akan tanya yang tadi saya kata cakap pinggang ni kau jual buah apa ni padahal dia tahu semua buah dia tak buta nanti. kalau orang buta takkan datang dengan aksi atormen turun ke bumi ha, dia dia akan datang dan cakap pinggang ni buah kau ni manis ke tidak Hmm, kan? Ini ha, aksi, dia panggil tiga aksi yang akan menunjukkan bahasa tubuh. Orang yang kalau bolehlah dia jadi kita punya pelanggan. Kita meniaga akan mengelak daripada berurusan dengan dia. Saya daripada umur 14 tahun, saya berniaga dengan arwah Pak Ak uh, Polium. Kerana bos saya tu mempunyai arwah uh, tokeh saya yang baik hati ni, dia ni dilahirkan dengan kena serangan demam dan dia polium. Tapi dia sangat bersemangat kerja. Dia selalu beritahu kat saya. Kadang-kadang uh, kalau saya duduk di saya tak meniaga pasal malam lah, saya duduk di petak buah dia kan. Sebab saya kalau turun pasal malam, dia tak ada. Di petak buah dia tu, saya menuntut ilmu. Dia ni kata tuan, kalau dia peram buah, sambil dia keluarkan buah peram ni, dia akan letak atas meja. Dia letak atas meja. Kalau datang tiga jenis pembeli yang saya kata tadi ni, yang jenis datang satu adalah uh, berdiri dengan tangan bergari, yang kedua dengan cekap pinggang atau atromen turun ke bumi, yang ketiga dipanggil peluk tubuh, sengit sebelah. Dia akan turun peram buah dan dianggap pembeli tu tak wujud. Uh, dia, dia, tak dia akan anggap pembeli tu. Dia selalu buat je kerja dia. Hinggalah dia menanti perkataan yang silap. Arwah Pak Poliong ni katanya orang orang pekan Rabu. Termasuk antara 10 malaikat hidup di pekan Rabu. Ketika dia masih hidup. Uh, dia meninggal pada hujung tahun 90-an. Dia akan perang buah dan dia tak akan teguh. Sebab <laughs> so, apa tuan-tuan? Last kali orang ni yang orang yang sombong ni bila dia dah tengok dua, seminit dua minit dia punya lagak tak jalan. Uh, dia tak tahu datang pada mana tuan-tuan. Dia masuk pekan Rabu. Pekan Rabu ni semua tuan-tuan lesen waras telah ditarik balik. Zaman-zaman 70-an, 80-an ni maksudnya orang kalau dah berniaga di Pekan Rabu, dia punya lesen waras ditarik. Dia boleh menjadi tidak waras pada bila-bila masa. Jadi kalau datang orang yang yang belagak tak waras tuan-tuan, dia susahlah. Jadi tokek saya ni akan terus uh, perang. Kalau kalau lah orang tanya dengan dia. Katalah musim derian saya berniaga ni. Satu dia ajar kat saya lah Non, kalau orang main dengan tiga bahasa macam ni Teruskan buat kerja Jangan berhenti dan layan Kita meniaga macam mana pun kita orang susah Tapi kita tak akan mengadap orang yang meniaga Orang yang biadap Untuk berurus satu dua benda Ini saya tunjuk dulu body language ha. Tiga jenis aksi tubuh yang menunjukkan Orang ini suka dikendalikan kalau mereka menjadi pelanggan Ini zaman penjajah lah tuan-tuan Tapi kalau orang masuk showroom macam ni Dia tentulah banyak duit nak beli Ferrari kalau dia tegak begini tentulah dia cari Bentley. Takkanlah dia turun tegak macam ni dia cari Bentley. Kalau dia tangan dekat belakang ni maksudnya dia datang ke showroom tapi dia nak beli kapal terbang. Betul kaya betul lah dia kalau datang macam ni, tengok kereta kita 1 juta 2 juta yang tuan-tuan jual tangan dia dekat belakang. Maksudnya dia tersalah tempat dia nak beli Boeing tapi dia telah masuk ke tempat Bentley. Tiga bahasa tubuh yang jangan kita amalkan kalau kita berurusan dengan orang tak kiralah tuan-tuan berurusan dengan orang penjaja yang uh, yang mana kalau tuan-tuan kaya pun lah, saya nasihatkan tuan-tuan, janganlah pergi dengan tiga bahasa tubuh yang menggambarkan rendahnya. Uh, cara kita memperkenalkan diri dengan menggunakan body language. Kerana orang Melayu, dikatakan orang Melayu ni, satu perkataan yang terbit daripada mulutnya, ada seribu perkataan yang ada pada tubuhnya. Daripada seribu perkataan yang ada pada tubuhnya, lima ratus perkataan ada pada matanya. Lima ratus perkataan lagi ada pada tangan dan kakinya. Untuk melihat orang berbahasa. Tapi saya ingat satu cerita kawan saya tentang <laughs> Nanti saya cerita kau <laughs> Dulu dari yang ni tuan-tuan Dia memanglah bila kita buka kan dari yang Ini dia yang cerita dari yang sekarang tau Dari yang kawin adalah dari yang pertama yang dikeluarkan di Thailand Mencantumkan dari yang apa ni, perkebunan moden dengan rian tradisional. Jadi kulit dia selalunya besar, keras. Bila buka, oleh kerana kulitnya besar dan keras dan tebal, bila kita buka, isinya juga besar, keras dan tebal. Ha, isi dia tejal. Jadi dia, dia sekata lah, kerana kulitnya besar, keras dan tebal, isinya juga besar, keras dan tebal. Dan akan timbul perdebatan. Kerana ini buah yang termahal, buah dari yang kahwin ni. Kalau datang kepala musim, dia akan jatuh RM3 sekilo. Tak boleh buat apa dah. Sebab Thailand hantar dekat kita RM2, RM2, RM20 RM2 sekilo. Thailand timbang sekali dengan bakul. Dia turun sekali dengan raga tuan-tuan. Bakul tu bukan dia ajar kalau lah timbang tu macam tu. Dia letak straight, maksudnya bakul turun, bakul tu sekali ditimbang. Bila sampai orang nak berniaga tuan-tuan, dia tunjuk-tunjuk buah tu, dia kopek, dia timbang-timbang, buah tu jatuh lah, nasib tak baik. Kan orang biasanya nak pilih buah yang besar. Bila dia pilih buah yang besar, kena buah tu 3 kilo setengah, orang ni pun sebutlah 12 ringgit. Bila sebut 12 ringgit, dia kata mahalnya, dia kata. Isi tak banyak mana, kulitnya yang banyak. Uh, maka tu, orang-orang yang berniaga ni akan menjawab. Memanglah mahal. Habis kulit nak buat apa kalau mahal? Eh, dia kata kulit orang buat gulai. Biji orang rebus makan. Ha, berarti bahasa dah tak sedap lah. Orang yang membeli pun keluar bahasa kesat. Maka orang menjual mengeluarkan bahasa pantun halusnya. Ha, berarti kalau macam saya budak, saya kata, eh, sedap Pak Cik. Kulit ni buang duri boleh buat gulai lemak. Biji kalau rebus begini. Berarti derian tu boleh dimakan semua. Kalaulah dia belanjakan RM12 dengan nak makan isi saja, dia petikaikan kulitnya berat tu. No? Berarti kita akan menjawab dengan nada yang halus tapi sinis Bahawa Pakcik, kulit dia ni buang duri boleh buat gulai Biji dia kalau rebus macam ni ha, Tapi ada yang lebih dahsyat lagi ha, Tak apalah tahun depan datang Tahun depan dia orang akan bawa buah derian tak ada biji ha, Buah derian tak ada kulit ha, Itu jawapan yang lebih sinis Sebab dia kata oh Allah dia kata siam ni dia hantar buah tahun ni ada kulit Main tahun depan lah Tahun depan siam buat main buah tak ada kulit Kita timbang isi je ini menjadikan benda-benda yang saya belajar tentang apa yang dipanggil sebagai apa ni cynical situation atau bahasa orang meniaga dengan pelanggan Satu masa tuan-tuan, bos saya ni kerana dia malaikat hidup, dia jarang ada rekod cynical. Jadi pada tahun tu, waktu mangga apa ni mangga cukanan ni belum ada, cukanan adalah mangga yang hanya popular tahun 2000-an, tapi pada tahun 70-an Ketika harum manis, pelam sala belum ada Kita hanya jual-jual dua jenis pelam je. Iaitu satu dipanggil pelam siam Satu dipanggil pelam tongdam Siapa yang pernah dengar pelam tongdam angkat tangan? Ha, pasal inilah dua pelam yang ada Tuan-tuan ha, jangan cerita orang kaya-kaya makan pelam maharani Orang kaya-kaya makan pelam tu jangan cerita Yang ada dalam dunia yang saya pernah tengok dalam pekan rabu Hanyalah dua jenis pelam ha, ya, Kalau kalau pasar pagi lain ha, Pelam telur Pelam apple tu jual dekat pasar pagi sebab nak dibuat jeruk, nak dibuat uh, apa ni kerabu apa semua ni. Saya kita cerita, cerita buah yang diperniagakan di kawasan buah. Jadi datanglah dua jenis pelam. Satunya adalah dipanggil pelam siam dan satu lagi dipanggil pelam tondam. Pelam tondam tak boleh bawa cerita tuan-tuan. Kopek saja isinya orange seperti emas. Uh, dia isi dia orange seperti emas. Dia dianggap sebagai pelam kayangan. Manakala pelam siam ni pelam biasa lah Sebelum saudara dapat pelam cukanan tu Yang di mana benihnya uh, Dibenihkan di Thailand dalam kontemporari Tapi pelam yang dulu adalah pelam siam Jadi orang ni tuan-tuan Kita tahu dia nak membeli ataupun tidak ha, Jadi cara dia tuan-tuan Kita akan kopek lah bahagian atas ni Buah pelam ni kan kita akan kopik bahagian atas Sebab pelam dah masak kita akan kopik bahagian atas Jadi tuan-tuan Kita nak dah sampai satu level perangai ni kalau tangan tadi dia berdiri tangan bergari ataupun atroman turun ke bumi ataupun dia berpeluk uh, tubuh sengit sebelah badan tu jadi kita akan ada cara kalau kita ikhlas kita akan turunkan mata pisau di bahagian depan ni kita turun mata pisau di bahagian depan potong kita tolak jadi dia dapat buah kepala yang hampir isinya dekat tangkai dia ambil manis sebab kita nak tutup deal Berarti kita potong, kita potong, ha, kita suruh pakcik rasa. Kita ambil bahagian kepala. Confirm, buahnya akan manis jauh lebih tinggi daripada kalau kita tak mak deal tu jadi. Berarti kita tahu dah orang ni tak akan beli. Dan kalau beli kejap lagi dekat timbang, kita akan bergeser, kita akan bergaduh apa, -apa semua. Maka kita akan potong bahagian hujung. Di bahagian hujung buah tu. Yang isinya 30 ataupun 40% kurang manis berbanding isi di bahagian kepala. Ha, jadi kita bagilah. Bila bagi, saya... Saya budak kan. Jadi pak saya ni dahlah dia dia kaki dia pun tak berapa dia orang kena demam polio kan. Dia tak berapa uh, cergas kan. Dia potong bahagian depan. Maka disaul lah oleh orang-orang tiga kategori ni. Yang saya kata tangan bergari, uh, atroman turun ke bumi dan juga peluk tubuh sengit sebelah ni. Tak manis pun buah ni. oh pak bos saya ni tuan-tuan, arwah ni tuan-tuan sambil mengangkat pelam. Dia tak mau tengok muka orang-orang yang dia menyampah ni. Uh, dia dah bagi rasa, dia tak mau tengok, dia bagi tahu kalau nak manis tak buat gulalah dia kata beli gula sekilo tak boh. <laughs> Jadi sama ada orang tu kemudiannya akan mengeluarkan istilah ni dia panggil istilah selepas berbalah bagaimana berdamai. Kadang-kadang kita dah bagi buah keras tu. Saya punya pak ni dah bagi buah keras. Kita kalau nak makan manis kita bubuh gula kat atas sekilo. Dia kata manisnya buah tu. Kemudian orang yang tadi atormen turun ke bumi ni, dia hati pun dah terkena. Dia pun ingat dia boleh makan orang tapi akhirnya hati dia yang termakan cakap. Dia dah pedih lah. Maka dia kata, Ha, timbanglah dua kilo ha, Sombong dia tak buang Timbang dua kilo Maka Pak Ag ajar saya Setelah kita berbalah tadi Kerana kita tak tahan Ataupun kita nak mengajar dia Kata jangan hina penjaja Walaupun anda punya duit ha, Buah kami Kami meniaga di tepi jalan ha, Sebagai penjaja-penjaja kecil Yang kemerahlah lah kata orang Kedah ha, Tak adalah kedudukan sangat Tuan-tuan ha, mungkin daripada Rabu, Tuan-tuan ada kereta Waktu tu ha, Proton belum keluar Orang-orang akan pakai Kereta-kereta uh, KE20 -kereta uh, Orang-orang akan pakai uh, Kereta uh, Mazda Orang-orang yang lebih kaya uh, Mungkin uh, telah memiliki kereta uh, Honda Jadi bila orang tu kata Sepsil uh, 2 kilo 3 ringgit Maka timbullah dekat-dekat kita Sedikit ingin berbahasa Maka kita ambil buah tu Kita timbang dekat dia 2 kilo Dia nampak dah 2 kilo Kita akan capai sebiji bagi hadiah uh, Ini sebiji bagi Kak Nak Kita akan ikat buah Pas Kata buah saya, memberi sebiji buah selepas perbalahan adalah wajib. Mesti kena buat nak. Dia kata supaya non orang tu balik, hati dia yang tadi kita dah luka kan. Sebab kita kata kalau nak manis tabuk gula sekilo. Ha, tapi akhirnya oleh kerana dia termakan cakap kita yang pedih tu, dia pun berasa alamak salah orang ni. Ha, maka kita tutup perhubungan tu dengan meninggalkan kenangan yang baik dengan menyebut perkataan. Kalau dia dah berumur, ha, kita akan kata, ni ambil sebiji ha, balik kat cucu. Ataupun kalau dia kurang berumur, ambil sebiji bagi ke anak. Bergantung kepada kategori umur dia. Itu dipanggil sebagai buah pendamai untuk menutup krisis atau ketegangan ketika berurusan. Saya tak pasti orang sekarang masih amat atau tidak. Kalau siapa yang menjaja ataupun siapa yang pernah ada pengalaman, dia tahu ada buah sebiji yang dibagi. Kita timbang 2 kilo dah lebih dah tuan. Sebab tuan dulu kita tak akan timbang 2 kilo. Kita sentiasa timbang 2 kilo 100 gram. Kalau 1 kilo, kita akan timbang 1 kilo 100 gram yang saya bagi dekat tuan-tuan dekat tuan-tuan pada pada ramah itulah. Berarti kalau kita bayar buah, kita akan bayar 100 kg. Tapi sebenarnya 100 kg kita boleh berniaga hanyalah sekitar 80 kg lebih. Kerana setiap 100 g yang kita takut tak cukup timbang nanti mati masuk neraka mati berdosa tu. Kita sentiasa timbang 1 sekilo 100. Kita senda timbang 2 kg 100. Lepas tu kita bagi lagi free buah mendap, buah, buah buah pendamai. Ha, berarti saya gambarkan pada tuan-tuan sebenarnya 100 kilo modal yang dibeli oleh orang-orang Melayu 10 atau 15 kilo yang ada pada penjaja zaman tersebut hanya menjadi buah sedekah untuk mengelakkan satu mereka bimbang timbangan mereka kurang maka akhirnya perniagaan akan menyebabkan mereka sangkut ha, di Padang Masak kerana mereka bimbang timbangan yang kurang. Berarti kita sentiasa menimbang lebih. Ha, kalau saya dah bagi tahu sekilo kita memang timbang ha, 1 kilo 100 gram. Kalau 2 kilo kita bagilah 2 kilo 100 gram tambah lagi sebiji buah. Ha, itu yang saya belajar ha, daripada arwah ha, waktu mendidik saya bagaimana. Sebab kadang-kadang dulu tuan-tuan dia tak adalah istilah corporate macam sekarang ni. Customers always right. Ha, customer maki kita ke Dia minta cili sos kita lima Kita bagi empat kerana satu cili sos yang kurang tu dah berdebat-debat kita pergi, kita dengar peristiwa budak-budak yang menjadi e-hailing uh, Salah alamat kena maki uh, Lambat hantar barang kena maki Saya fikir itu lebih tragiklah lah untuk budak-budak gig ekonomi Yang saya sangat respect pada adik-adik yang buat gig ekonomi Kalau orang maki orang apa, jangan ikut contoh saya Sebab gig ekonomi tak sesuai Sekarang taman viral Orang yang membeli, yang rumahnya besar Orang yang membeli, yang kedudukannya besar Orang yang membeli, yang mana kedudukannya hebat uh, Mereka adalah generasi yang generasi Melayu yang terbenam pada tahun-tahun orang Melayu kaya dan korporat yang sombong. Dia tak sama pada zaman di mana orang Melayu yang kaya hanya 10%, orang Melayu orang Melayu yang miskin adalah 70%, orang Melayu yang berada dalam middle class 20%. Itu adalah tahun-tahun uh, lewat 70-an dan awal 80-an. Di mana kemiskinan orang Melayu adalah faktor yang selalu diperkatakan. Ha, jadi pada zaman saya tu kalau apa kes pergi ke balai pun orang mengadu apa pun. Ah uh, Polis akan ada pertimbangan, ini orang meniaga, 70% pertimbangan polis itu telah memihak kepada orang meniaga Kerana mereka menganggap orang Melayu miskin ini adalah orang yang perlu dibela Kerana satu kurang pendidikan tapi mereka meniaga Kalau mereka nelayan, mereka kurang pendidikan dan bertarung di laut Kalau mereka petani, mereka kurang pendidikan tetapi bermati-matian untuk menanam padi Berarti dia adalah kedudukan, tapi oleh kerana keadaan dah berubah orang Melayu 70% adalah yang dah jadi urban dan suburban Berarti pandangan rendah dan pandangan hina kepada orang Melayu miskin ini telah meningkat dengan mendadak bila beralih uh, waktu. Di mana pada satu masa orang Melayu miskin dilindungi, uh, sampai sekarang ini pula orang Melayu miskin dimangsakan. Jadi berbeza adik-adik yang buat gig ekonomi yang saya baca banyak cerita tentang bila pergi hantar barang kena maki. Eh? Uh, Kadang-kadang uh, kelangkabut, lepas itu uh, bawa apa, nasi ayam lima. Uh, tapi kuah kurang satu, kena maki. Uh, tu saya fikir kata, uh, lebih menjedihkan lah berbanding uh, zaman saya menjadi penjaja. Tuan-tuan dan perempuan, uh, bila saya cerita tadi tentang, uh, kita panggil tebus talak lah, uh, kita dah, dah mengeluarkan kata-kata kesat, tapi kita nak orang yang balik tu, balik dengan rasa, orang yang meniaga, telah menyentuh hatinya dengan menambah sebiji buah, dengan menyebut, sumber kesayangannya iaitu anak atau cucu kan kita kata kan ha, maka uh, apa ambil lebih sebiji bagi kat anak ha, Ini saya bagi lebih sebiji ni bagi kat anak saya belajar banyak daripada uh, bos saya ni orang yang datang daripada kampung dan kemudian menjadi penjaja di Kedah bertahun-tahun dia jadi penjaja uh, kemampuan dia akhirnya hanyalah uh, pergi naik beca dan balik naik beca dia tak pernah ada kenderaan hinggalah dia meninggal Hasil dia meniaga di Pekan Rabu selama 30 tahun dapatlah dibuat sebuah rumah buruk di hujung kampung Jalan Lumpur berhampiran dengan kampung sungai. Hmm. Tapi buah saya ni orang yang baik kerana dalam negeri Kedah, siapa yang tanya orang Pekan Rabu lama, tahulah dia lah orang yang bertanggungjawab memberi pelindungan kepada semua gerila petani. Pulau pada waktu tu berjuang, kalaulah ada yang berada dalam senarai buruan tentera siam, yang disenaraikan untuk ditembak dalam penembak misterius Ataupun yang telah cedera dalam pertempuran Mereka diseludup oleh orang-orang pekida Tiga line, waktu tu kita tak panggil pekida, Kita panggil adik-beradik Bila seludup ni Bos saya ni lah Pak Polio yang akan melindunginya Sebab tu saya pernah cerita Di belakang rumahnya tu ada hutan nipah Dan hutan nipah tu lah dibina sebuah rumah papan Rumah transit untuk pejuang-pejuang Islam yang datang daripada selatan Thailand sama ada mereka datang menyerah diri kepada Pekan Rabu dengan mengatakan mereka adalah orang buruan yang akan dibunuh oleh tentera Thailand ataupun mereka telah cedera ditembak. Ah bila cedera ditembak tu mereka disembunyikan di mana-mana tempat, seorang so, akan datang beritahu maka orang tu disembunyikan di tempat saya dalam masa 24 jam ke 48 jam orang Pekan Rabu akan menguruskan supaya orang yang kita ingat saudara seagama kita di selatan Thailand ni diseludup dan dibawa sama ada dibawa ke Perai ataupun dibawa ke mana-mana hinggalah dia sihat dan balik lagi ke Thailand untuk berjuang. Jadi uh, oleh kerana Pak Polio ni dia punya rekod dan dia punya mentaliti dan dia punya hati kita dah boleh tahu standardnya sangat tinggi kerana dia berkolaborasi dan juga mempunyai perasaan dan dia menjadi orang harapan apabila setiap kali di selatan Thailand punya pejuang datang ke Pekan Rabu meminta pertolongan kerana Pekan Rabu adalah center of the Malay heart yang kita sebut sebagai uh, pusat hati Melayu uh, di Kedah Maka kemudian disembunyikan di kampung saya yang jaraknya sekitar uh, 3 atau 4 kilometer daripada Pekan Rabu tapi ada hutan nipah yang tebal menghampiri uh, Sungai Kedah. Yang mana sebelah sini adalah uh, kampung kami Jalan Lumpur, di sebelah sana adalah uh, kampung market. Jadi tuan-tuan, itu satu antara uh, cerita tentang uh, tiga jenis orang. Yang pertama dipanggil, apa tuan-tuan jangan -tuan buat kalau tuan-tuan berurusan dengan penjaga kecil adalah datang dengan tangan bergari. Ha ni, pakai parking ni, satu eh. Yang kedua dipanggil cekak pinggang atau atroman turun ke bumi. Dan yang ketiga jangan buat aksi peluk tubuh sengit sebelah. Ha dia peluk tubuh ni macam kau ni tak penting sangat. Tengok dia sengitkan badan tanda lah kecilnya kau ni. Entahlah siapa kau yang niaga ni. Jangan bawa kena tiga bahasa tubuh tu. Bagi kalangan orang-orang miskin dianggap sebagai keangkuhan. Orang-orang ha, yang mempunyai uang apabila mereka nak berurusan dengan kita. Dan satu lagi saya bagi tahu dekat tuan-tuan. Uh, uh, Dulu bila saya keluar bawa buah, satu lori ni, kita keluar satu lori buah, hein? katalah saya keluarkan 4 bakul langsat, 4 bakul rambutan dan juga belas, uh, 12 uh, bakul limau. Limau ni tak ada masalah kita jual sebab kita jual limau ni 10 uh, apa ni sama ada kita jual limau ni 10 6 ringgit Atau kita jual limau ni 6 3 ringgit itu bergantung. Tapi akan timbul satu uh, di mana kita kena belajar nilai adalah tentang bagaimana kita meniagakan rambutan dan kita meniagakan langsat. Rambutan saya cerita dulu pada tuan-tuan. Dulu rambutan ni, bila masuk hari pertama kita tak ada masalah. Hari pertama kita jual sekilo dua ringgit. Dua kilo tiga ringgit setengah. Ataupun kita jual satu kilo dua ringgit, dua kilo tetap rm ringgit. Kerana buah kita bulat dan segar pada hari pertama. Sebab so, bila saya isi buah dalam lori satu tan tu, berarti saya akan keluar tiga hari dua malam tak tiga apa ni 4 hari 3 malam tanpa balik. Ha sama ada saya keluar daripada pekan Rabu, uh, pasal malam pertama tu saya pergi lah malam Tandop tu atau pasal malam simpang 4 uh, atau pasal malam Kuala Kedah. Ha uh, bila keluar saya akan terus pergi ke Pekan Nat. Ha kalau saya ambil Pekan Nap Tikam Batu, berarti malamnya adalah pasal malam Sungai Layar. Kalau saya ambil pasal malam Sungai uh, tik, apa ni apa ni pasar malam Kelang Gula. Uh, sorry kalau saya ambil uh, pasal malam Jitra Paginya saya akan pergi pasal pagi Kailang Berarti pasal pagi kita ronda dengan harapan Empat hari tiga malam habislah buah dalam satu lori tu Lapan bakul langsat pada waktu tu tuan-tuan Dengan empat uh, bakul Empat uh, bakul langsat dengan empat bakul rambutan Dan juga lapan peti limau ni Toke saya nama Pak Polio ni Dia akan kata ni yang balik seratus setengah Berarti saya mesti membawa pulang wang tunai Satu ratus lima puluh ringgit Walaupun hasil jualan boleh mencapai dua ratus Tolak duit minyak Tolak duit kita makan hari-hari tuan-tuan bersih pada dia seratus setengah berarti saya kena pandai menguruskan setiap bakul buah setiap apa semua ni mesti mencapai seratus lima puluh kerana kalau tak capai seratus lima puluh buah saya kerugian tapi Alhamdulillah lah tuan-tuan dia selalu meletakkan par yang rendah sebab dia satu orang yang dalam hidup dia bukan nak jadi kaya kerana dia jadi penjaja kerana nak menyediakan kerja pada budak kampung boleh isteri makan minum bela anak dia apa semua tu tapi selalunya kita dapatlah lah jualan 230 tolak kos kita RM50 kita boleh buat balik RM180. Kerana kita pakai lori satu tan diesel dan minyak diesel sangat murah pada waktu itu. Dan datanglah satu masa di mana buah rambutan akan berubah dia punya kualiti dalam tempoh setiap 24 jam. Satu rambutan dia datang cantik, kita boleh jual laju. Sekilo RM2, dua kilo RM4, tiga kilo boleh kita bagi RM5. Berarti you beli pada premium size yang banyak, barulah harga dimurahkan. Hari kedua tuan-tuan, dia mulai sedikit hitam dan dia punya rambut dah tak mula cantik sebab kita kita dah taburkan kan dulu kita meniaga kita pasang kaki besi yang macam tu je kaki besi yang macam tu kita letak papan plywood kerana buah tu jatuh di atas papan plywood yang hanya dilapik dengan plastik dan kemudian kalau tak habis kita ambil lagi buah tu masuk dalam raga kita bubuh lagi dalam lori kerana tak terjaga dalam suhu bulu buah rambutan yang merah dan bulunya hijau tuan-tuan dia akan mudah rosak menjadi hitam tapi yang selalu menjadi hitam adalah bakul awal. Bila kita dah turun bakul awal, sebakul pertama, dua bakul pertama tak cantik, maka kita turunkan bakul yang ketiga. Bila kita turun bakul ketiga, kita kena buat kelas. Kita turunkan bakul ketiga, buah cantik kan? Kita kena pilih daripada bakul yang tak habis yang kita jual tu. Kita pilih, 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 pilih. Yang mana teruk betul kita akan letak di belakang. Letak di belakang sebagai buah yang akan dibagi percuma. Untuk buat tarikan tuan-tuan, kita terpaksa insurankan buah belakang. Jadi kita jual buah depan lah. Ha, 2 kilo 3 ringgit, 2 kilo 3 ringgit. Kerana buah yang cantik masih lagi kekal dengan harga 1 kilo 2 ringgit. Buah yang telah pun dua apa dua kali itu turun pasal malam dan pasal pagi, dia dah hitam, dia akan campur dengan buah tu jadi 2 kilo 3 ringgit. Buah yang teruk ni tuan-tuan, kita akan cekak bagi free je. Ha, timbang 2 kilo, kita akan ambil buah hitam tu bagi free. Tapi tuan-tuan, tiap-tiap kali peniaga untuk memastikan kita telus, kita kena tunjuk dulu buah free. Pak ha, pakcik, ini ha, buah apa? ni buah-buah kau jual. Ha, kita cakap lah, dua kilo, tiga ringgit. Yang belakang ni saya bagi free. Kita kena kopek dulu buah free tu. Sebab isi rambutan tak pernah menjadi teruk. Yang teruk hanya warna kulit dia. Ha, kerana buah rambutan ni bila kita kopek ni, isinya masih elok. Ha, cuma kulit dia tak elok. Jadi kita promote dulu yang free tu. Yang ni saya bagi free, hantik pakcik. Ha, ini isi yang elok, pakcik boleh rasa. Maka tuan-tuan kita timbang dan kita bagi free. Setiap kali kita bagi free tuan-tuan Yang buah yang kita tak sanggup jual Kerana kita takut orang kita jual buah buruk tu Yang sebenarnya isinya dengan satu, dua dan tiga adalah isi yang sama Kerana dia kan buah yang sama uh, Datang daripada lori yang sama Cuma dia terjejas kualiti Kerana dia dulu dilego Kita Lego dia dulu Raga yang lain kita belum turun Jadi raga pertama dah kita Lego Satu raga 80 kilo uh, Jadi itulah menjadikan buahnya terjejas Kita bagi free Jadi bila saya fikir-fikir saya besar ni tuan-tuan Kalaulah baki raga tu 20 kilo dan kita turunkan raga baru 80 kilo 20 kilo tu dah jadi buah free ha, barulah saya faham tentang Allah betapa ruginya buah saya waktu tu, tu. kerana itulah teknik yang mereka ajar pada saya dan teknik tu saya tak tahu sama ada dikekalkan lagi sekarang kalau tuan-tuan yang pernah menjaja tuan-tuan yang pernah pergi beli buah tepi jalan masihkah ada tawaran tersebut ha, kerana dulu kita bagi tahu daripada kita buang lebih baik kita bagi free sebab buahnya masih boleh dimakan isinya cantik cuma kulitnya tak elok untuk digambarkan sebagai buah yang dijual dan daripada kita jual dengan harga pula, kita takut dipertikaikan. Kenapa buah yang telah pun hitam macam ni masih dijual? Walaupun secara logiknya bila kita buka, isinya masih manis untuk dimakan. Jadi kita bagi free. Berarti setiap kali bakul kita turun 6, 80 kg, 15 ke 20 kg tidak akan memulangkan kita walaupun 1 sen. Dan kita bergantung balik pada barang buah baru yang kita turunkan. Jadi setiap tu saya bagi nasihat kepada tuan-tuan Setiap -tuan, kali kalau tuan-tuan pergi penjaja ni masih ada Sama ada saudara pergi ke penjaja di pasar pagi Tak apa Saudara pergi ke penjaja di pasar tani Saudara pergi penjaja di pasar malam Tak kira lah mereka jaja buah seperti saya Ataupun tuan-tuan tengok orang jaja ikan uh, Orang meniaga Kadang-kadang saya, saya selalu stream kan Tunjuk jalan tar tu orang meniaga ulam-ulaman Saya beritahu pada saudara bahawa Kehidupan penjaja tak mungkinlah jadi kaya mereka hanyalah bertarung hari-harian untuk terus hidup. Kerana penjaja tak sama macam usahawan yang saudara tengok potret diri mereka di Facebook dengan kereta uh, kereta apa Ferrari ke? Kereta Bentley ke? Paling-paling pun sekarang ni cakap apa kan? Huh? Yang baru ni Alphard. Alphard ha, uh, ataupun Belfire. Dia tak sama kerana toke-toke pasal malam ni tuan-tuan, dia masih lagi memiliki van. Itulah van yang dia gunakan dalam kehidupan harian. Kalau hari cuti bawa dia anak, dia pergi penuhi kahwin dengan van tu. Hari cuti bawa anak, dia pergi mandi dekat pantai Merdeka. Pergi mandi dekat mana pun dengan van tu. Dan van tu lah yang dia cari makan. Kerana mereka penjaja, keupayaan mereka menghasilkan wang dengan dunia penjajaan adalah terbatas. Dan jangan lupa data menunjukkan yang berdaftar 1.2 juta penjaja di seluruh negara tapi anggaran mengatakan 1.4 atau 1.5 juta kerana 200 ke 300 ribu tidak mendaftarkan diri aa, sebagai penjaja sama ada melalui persatuan ataupun melalui saya tak fikirlah ada orang ada SSM masa zaman saya tu SSM belum ada jadi puak-puak yang selalu gari tangan yang turun dengan tangan bergari puak-puak atrolmen turun ke bumi cekak, cekak pinggang ni dan puak-puak yang selalu uh, apa ni uh, peluk tubuh ni berhati-hati apabila anda berada di kalangan orang Melayu yang mencari rezeki dengan menjadi penjaja kecil supaya bahasa tubuh anda tidak menunjukkan penghinaan dan saya bagi tahu juga pada saudara bahawa sepaham saya orang-orang yang menjadi penjaja dulu dan kini mereka adalah peniaga yang hidup dengan margin keuntungan yang sangat kecil kerana produk yang mereka niagakan adalah produk berisiko tinggi untuk rugi kita ada 200 orang yang cerita ni Yang tak pernah yang cerita tentang ha, 827 orang Alhamdulillah Ada yang komen-komen jawab kata ya ke tidak ke tak Semua diam je Ya tuan-tuan dah masuk web market dah Tuan-tuan beli buah pun ha, uh, online Tuan-tuan uh, dah pergi ke tempat beli buah yang sekilo RM25 Tuan-tuan dengar cerita saya masih ada ke rambutan 2 kilo Sekilo RM2, 2 kilo RM3 Ataupun rambutan sekilo RM2, 2 kilo RM4, 3 kilo RM5 Ah ha, tapi tuan-tuan, saya meniaga bandar ke tuan-tuan tengok saya naik barang itulah. Saya tak kerti meniaga bandar daripada tradisi kawan-kawan saya meniaga bandar. Saya meniaga bandar dengan kira gundi sama macam kira raga buah. Ha, saya meniaga bandar sama dengan pemikiran meniaga buah kerana itulah yang saya belajar di Universiti Bukan Rabu. So, itu kalau tuan-tuan tengok saya naik bandar, tak terikut dek kawan saya jual bandar. Dan kalau saya pergi belajar dengan kawan-kawan saya yang jual bandar, saya pun tak boleh ikut cara mereka meniaga kerana mentaliti saya adalah mentaliti penjaja. Saya cannot be, saya tak boleh jadilah seorang yang bundle oriented butik yang jual dengan uh, promosi uh, produk uh, elit dan eksklusif. Uh, Karena saya datang daripada perniagaan uh, pasar, uh, perniagaan uh, penjaja, uh, maka bila saya run pun saya tengok perniagaan yang paling mudah adalah tengok gundinya jumlah pakaiannya turun barang kepalanya barang ekornya campur dan berapa boleh untung kerana kita jual dalam bentuk volume. Dan saya kena ambil kira kalau saya kerja 5 hari seminggu 10 kali live 6 hari seminggu 12 kali live Ataupun saya terpaksa bekerja 7 hari seminggu 14 kali live Kalau letih kemungkinan saya bekerja 5 hari seminggu dengan 9 kali live Ada hari-hari saya tertidur ataupun saya dah tak mampu nak bercakap Maka live ni akan berkurang Tuan-tuan dan perempuan Saya tak boleh baca komen Apa orang komen? Islam boleh baca komen tak? Apa yang betul? Apa yang betul Ilham? Ilham pun tak pernah jumpa penjaja. Ilham membeli dengan menggunakan uh, grab food. Uh, dan dia beli uh, buah-buahan di web market. Yang glamour-glamour tu. -glamour. Dia zaman dia iPhone Fuji dah tuan-tuan. Ya, kita akan jumpa. Lepas tu saya beritahu secara body anuan nasihat saya. Secara body language. Berhati-hati kerana bahasa tubuh uh, menunjukkan. Kadang-kadang kita beli RM30. Tapi kesombongan kita RM3,000. Kadang-kadang kita beli barang 15 ringgit, kesombongan kita rm ribu ringgit. Dan apabila kita berlalu, kita tak akan dapat doa penjaja tuan-tuan. Kalau tuan-tuan pergi dengan kesombongan, bila tuan-tuan bergerak meninggalkan tempat tersebut tuan-tuan, tuan-tuan tak akan mendapat sebarang doa. Sebab tu saya kata kalau kita jumpa penjaja tuan-tuan beli, bertekak macam mana pun lah, tuan-tuan ada pilihan. Iaitu jangan beli kalau tuan-tuan rasa tuan-tuan akan lebih menyakitkan hati orang meniaga daripada tuan-tuan uh, menjadikan mereka beli RM10, barang RM8, uh, bagi RM2. Tak apalah pak cik keep the change. Orang berniaga akan kerja tuan-tuan. Kalau tuan-tuan kata keep the change, dia kerja RM2 dia tambahlah rambutan dua uh, apa, apa dua cekak ataupun dia tambahlah pada tuan-tuan buah apple. Saya bukannya nak mengatakan uh, bahawa uh, semuanya penjaja betul. Uh, tapi saya bagi tahu kata tak tak salah uh, kita baiki akhlak kita uh, sebagai orang yang nak membeli dengan menghormati orang yang nak menjual. Sebab so, tuan-tuan akan menghormati kalau tuan-tuan pergi jumpa orang Melayu yang kaya-kaya walaupun tuan-tuan tak kaya kan. Tapi tuan-tuan boleh menghormati dia seolah-olah tuan-tuan sama kaya dengan dia. Tapi bila kita pergi jumpa penjaja kecil yang lebih miskin, kita tak boleh menghormati di mereka seperti mana kita sama miskin dengan mereka. Itu ilmu yang jarang ada pada kita. Di mana kita boleh berjumpa dengan orang kaya dengan meletakkan diri kita seolah-olah sama kaya dengan dia. Ha kan? Kita parking kereta jauh tuan-tuan, perdana first version je. Enjin je angkat tukar seketul. Kita masuk. Dengan harapan kukutlah boleh aim. Ha, satu kereta. Maka kita jumpalah dengan orang yang berada. Automatik tuan-tuan ada polite. Tuan-tuan ada manners. Tuan-tuan boleh berasa macam. Tuan-tuan ha, adalah ha, seorang ha, toke Dari salah satu perniagaan yang lain. Datang berjumpa dengan seorang satu toke nak berniaga kereta. Tapi jaranglah. Kalau tuan-tuan tokeh kereta. Tokeh yang kaya. Tuan-tuan turun ke pasar. Tak kira pasar pagi, pasar malam. Tuan-tuan jumpa perniagaan kecil. Yang pertama tuan-tuan ingat adalah. Hormati orang yang tuan-tuan nak berurus niaga. Biasanya kita masuk pasar, kita ingat nak cari ikan elok, nak cari apa elok. Semua benda kita nak yang elok. Tapi kita lupa. Sama ada kita masuk ke pasar dan berjumpa dengan penjaja kecil. Kita membawa akhlak yang elok.